kan. Tak, kat sana menghadap matahari, sana lawan matahari. Nak depan. Saya depan. Ha. Spoiling the whole place. It's ridiculous. They spoil the whole place. Yeah. Thank you.
Pebble girl. Boleh kayo? Okay, terus. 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 Suka-suka kapak. Eh, tak apalah, terus lah. Don't go into the taxi, eh? I can hear the thing. Yeah. Thank you.
Forbidden Bridge. The Forbidden Bridge is a tempat kawal paras air. Dia kawal paras air ketinggian paras air. Kat you punya fork, Nina punya fork. Ha? Tak, your motor, your bicycle, yeah. Boleh lembutkan dia punya suspension depan, ha. Dengan tekan butang belah kiri, okay. On your left there's a button, you press dia naik atas. Tak ni your fork dia lembut. Rasakan dia ting sepatutnya naik atas. Dia tolak ni dia keras. Tekan dia lembut. Ha? It's okay. Ha, ini dia tolak ni ke atas. Tolak ni ke atas. Dia ketik keras. Tekan butang ni, dia lembut. Okay. Why my dad didn't tell this to me sooner, yeah? You've been riding the bike for years, man. Okay, dah repair. Jaga besi, jaga besi. Baru 3 kilo, ada lagi 7 kilo lagi. It's okay. So you say later on at the 5 kilo, at the 4 kilo, I had daddy. Sharp right turn, eh, jaga, eh. Sharp right turn. Okay, now we're back at the lakeside. Thank you.
kita masuk housing area, rumah orang. Maling. Oh, it's getting hot. 9:30.
pokok aran. Spooky je. Yeah? Like a lady with long hair. Masih ingat lagi cerita Lat. Lat the kampung boy. Hantu di pokok aran. Ghost in the banyan tree. I know it's the one with the lightning strike. I know it's the one with the where bapak dia kena lightning strike. Okay, now this one turn left. Eh? Yeah, dah sambung lah. Dah sambung. Dah sambung ni, terus. See where it ends. Sambung. They must have agreed the path. I hope it's correct lah. I don't have to turn back. Not my problem. At least we add a few more kilometers. I think my saddle dah bengkok lah. Kenapa? I think they just slide down lah. Ni nak tapi wis bang putra. Kalau kita pergi taman warisan nak kena atas ni. Oh, biawak. Tak. Tu belah pinggan. Weh. Shall we turn back? You are afraid of anything that moves. And it's not. Berhenti kat kursi tu. Berhenti kat bench je. Bawa ke kursi. Saddle. Sini? Haa, boleh lah. Quality ada. So now I see why you got problem with the baju lah. Yeah. Yeah, borrow your mum's cycling ni. Kilometer saja lagi. Wah, bunga matahari, sunflower. Thank you.
Kalau nak dengan masjid, dia belah sana. Kalau nak dengan jebatan kat sini. Bos. Sama, sana lebih cantik lah. Okay, go go. You take photo at the pink mosque. Depan kan. Kalau apa siap? Siapa yang jatuh kena langgar kan? Belah kiri ada lorong, masuk lorong tu. Ha, masuk lorong. Kita tak boleh panjat tangga. Kita boleh naik tu. Lorong kecil tu. Nan. Ha. Naik atas, lepas tu pusing kanan. Oi, Nan. Afdan. Terus sana, sana. Tu. Oh, jangan ambil air. Kanan.
Lalu bawah jambatan. Jambatan jambatan Gemilang. Gemilang kan. Kanan. Ke ujung tu kiri balik. Terlalu bawah jambatan. We are almost at the end. You can see the jawat masih bersih dah. Okay, this one complicated. Bapak Ali depan. Ada McDonald's, nama dia McDonald. Got McDonald. Dah kunci, tak bagi masuk. Nice place. Ambil gambar. Masjid besi. Pakai ni, pakai ni. Ambil gambar. Okay. Kenapa dia orang tutup everything? Tahu. Jaga, jaga family. Okay.
Ah. Ni tempat boleh naik. Look at that bicycle, how big is the wheel is? That one meant to